Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kisah kali ini saya hendak berkongsi mengenai pengalaman seram yang jiran saya lalui. Jiran saya ini merupakan seorang warga Indonesia yang bekerja sebagai pembantu di sebuah kedai makan. Waktu bekerja dia pula bermula jam 4 pagi setiap hari. Mengupas bawang, menyiapkan rencah masakan dan mengemas kedai adalah antara ruang lingkup kerja Makcik Sastri. Kebiasaannya, Makcik Sastri akan keluar rumah pada jam 3 pagi untuk berjalan kaki menuju kehentian bas untuk menunggu van yang disediakan oleh Tauke Kedai. Makcik Sastri akan berjalan lebih kurang 20 minit setiap pagi. Untuk sampai ke perhentian bas dan perjalanannya pula memang akan menempuh kawasan kuburan dan sungai. Suatu pagi, jam lebih kurang 3.15 pagi, sedang Makcik Sastri berjalan sendiri melintasi kuburan dia terdengar bunyi sosok sedang berjalan di belakangnya merapat. Jauh di sudut hati makcik sastri, berasa sedikit lega kerana ada juga peneman dia berjalan ke hentian bas awal pagi itu. Namun hatinya sedikit gusar, seram pun ada, memandangkan jerap kaki di belakangnya semakin menghampiri laju, seolah-olah sedang mengejar sesuatu di hadapan. Di fikirannya hanya satu, mungkin cubaan merompak dipegang erat beg sandangnya dan dikemaskan kaki dan tangan supaya jika terjadi apa-apa dapat sekurang-kurangnya dia bertindak Zeus, angin menerpa wajah Makcik Sastri sejuk, sekaligus terasa seperti seseorang melintasinya. Sedikit lega dan kini sosok tubuh orang yang melintasi Makcik Sastri kelihatan begitu jelas di matanya, lengkap berpakaian seperti seorang askar dari kepala sehingga ke kaki. Balik. Namun Makcik Sastri abaikan, memandangkan memang terdapat kem askar berdekatan dengan kawasan hentian bas yang hendak dituju. Makcik Sastri yang sedang ligat berjalan, mengejar sosok tubuh tadi, dengan harapan dapatlah dia teman bersaing sekurang-kurangnya sampai di hentian bas nanti. Eh, kalau askar kenapa dia seorang sahaja? Kalau pun jogging pagi-pagi buta ini, mestilah beramai-ramai. Getusnya. Dia pula memang cukup rapat dengan sosok tubuh tadi sehingga ternampak jelas pakaian askarnya. Hush, macam pakaian askar zaman dahulu saja ni, bertekat teki sendiri di dalam hatinya. Sekaligus, sosok tubuh itu terus melangkah ke hadapan dan menghilang dalam pekat gelap awal pagi itu. Tetapi tidak lama selepas itu sekali lagi dia mendengar derap kaki sosok berjalan dengan laju di belakangnya. Sejuk, sekali lagi angin menderu ke wajahnya. Tetapi pada kali ini alangkah terkejutnya Makcik Sastri setelah memandang ke tepi sisinya kerana sosok tubuh berpakaian lengkap seperti askar tadi berada di sebelahnya sambil berjalan beriringan seperti bersedia untuk memintasnya. Akan tetapi sosok berbaju askar itu mengikut rentaknya berjalan bersama-sama. Dalam keadaan terkejut melihat sosok yang berada di sebelahnya sempat dia berkata di dalam hati. Bukan kata di Aska ini sudah ke depan memotong aku dan dengan tidak semena-mena Soso Aska itu berkata kepadanya. Kau hendak berteman denganku, tapi aku tiada kepala. Sambil mencabut kepalanya, lalu diletakkan di kanan bahunya dan terus berjalan ke belakang Makcik Sastri kemudian ke hadapan. Seolah-olah ingin menahan Makcik Sastri dari mara ke hadapan. Ya Allah, gumam Makcik Sastri seraya terjatuh dan terus pengsan. Pak Kasim merenjis air ke muka istrinya, berharap istrinya itu bangun dan sedar. Abang, layu suara makcik sastri memanggil suaminya. Kamu kenapa sastri? Wak non telefon abang beritahu orang ramai jumpa kamu jatuh pengsan di tepi kuburan sana. Dia angkat kamu dengan si Watlan, bawa kamu pulang ke rumah ini. Terus laju air mata makcik sastri menuruni kelopak matanya, lalu menceritakan kejadian yang berlaku kepadanya awal pagi itu. Dan dengan rasa bersalah, Pak Kasin terus berjanji akan menghantar isterinya ke hentian bas mulai hari itu, agar kejadian-kejadian seram seperti yang dialami isterinya tidak berulang lagi. Sekian cerita saya kali ini. Terima kasih kerana paparkan cerita saya ini. Cerita yang kedua. Nama saya Amir Adi. Saya nak ceritalah juga peristiwa yang terjadi pada diri saya. Pada masa itu saya dari Terengganu nak ke Batu Pahat. Saya saja-saja pusing pergi ke Port Dickson. Saya nak lihatlah juga pantai dia. Bolehlah tahan cantik, tapi bagi saya tempat saya lagilah cantik. Nak dijadikan cerita tanpa disedari hari pun dah malam. Saya nak teruskan perjalanan, tapi rasa dah tak larat pula. Selalunya kalau saya jalan jauh, mesti ada seorang lagi kawan saya yang pandai pandu kereta. Tapi kali ini saya seorang diri saja. Jadi saya ambil keputusan untuk bermalam sahaja dekat hotel di situ. Jarum jam dah menunjukkan pukul 8.45 malam. Setibanya saya di hotel, saya terus pergi ke kaunter hotel dan dapatkan kunci bilik untuk tidur. Lepas dapat kunci, saya pun teruslah ke bilik yang diberi untuk berehat. Saya masih ingat lagi nombor bilik yang diberi, bilik nombor 12. Selesai sahaja mandi, saya terus baring dekat katil. Punyalah lena saya tidur sampai tak sedar dah pukul 12.30 malam. Dan masa itu jugalah perut terasa lapar. Saya pun bersiaplah untuk keluar mencari kedai makan. Bila saya nak buka pintu bilik hotel, pintu itu tak boleh dibuka. Saya ketuk-ketuk pintu tu beberapa kali sampai tangan saya kesakitan. Lebih dari satu jam saya cuba buka pintu bilik hotel. Namun sia-sia saja usahanya. Saya cuba juga guna telefon yang ada dalam hotel itu tapi entah kenapa masa tu juga lah tak boleh digunakan. Saya dah tak tahu nak buat apa. Saya baring dekat katil sambil dengar lagu di handphone dengan menggunakan earphone. Saya ingat lagi lagu yang saya dengar. Lagu berjudul Noor Nilam Sari. Saya rasa mengantuk dan baru nak melelapkan mata. Belum sempat saya telana, tiba-tiba saya terdengar suara lembut memanggil saya, Amr. Tapi saya cuba fikirkan positif. Saya fikir ianya hanyalah ilusi saya. Lepas itu saya dengar sekali lagi orang memanggil, Amr, tolong aku. Saya cabut earphone dari telinga saya, lalu membuka mata. Pada masa itu, bilik saya dalam keadaan gelap. Serentak dengan itu, saya dengar suara tak putus-putus memanggil nama saya. Suara itu datang betul-betul dari katil sebelah saya sahaja. Bilik yang saya menginap ni didatangkan dengan dua katil single. Ada satu meja kecil yang memisahkan antara dua katil. Tuhan saja yang tahu berapa takutnya masa tu. Saya selimut seluruh badan saya dengan kain selimut. Suara tadi tetap tak putus-putus memanggil nama saya. Saya gabra gila, tapi saya cuba beranikan diri. Saya tanya dia, "Kau siapa?" Dia kata namanya Marina. Dia beritahu yang dia mati dalam bilik ini kerana dibunuh oleh kawan dia sendiri. Saya terus baca ayat al-Quran yang saya ingat. Entah ayat apa yang keluar masa itu, bacaan saya semuanya berterabur sebab terlampau takut. Saya tutup kepala dengan bantal, tapi suara itu masih lagi kedengaran. Saya menjerit minta tolong sampai nak terkeluar anak tekak, tetapi yang peliknya, kenapa suara saya orang tak dengar? Saya hanya dengar suara makhluk tadi mengilai-ngilai memanggil nama saya sahaja. Saya sampai dah tak tahu nak buat apa. Saya baring sahaja macam sebuah patung dekat atas katil itu. Pada masa yang sama, saya dengar sayu-sayu suara makhluk tadi menangis, mengilai dan macam-macam bunyi dalam bilik yang gelap itu. Setelah sekian lama, saya pun tak sedar bila saya tertidur semula. Saya buka mata, hari dah pun siang dan jam menunjukkan pukul 11 pagi. Saya kemas barang-barang secepat yang boleh. Saya nak keluar dari hotel itu secepat mungkin. Bila saya nak keluar dari hotel itu, saya buka pintu tu. Eh, senang pula nak buka pintu ni? Bila saya pergi dekat kaunter untuk check out, sambil tu saya marah-marah dekat staff di situ sebab pintu susah nak buka dan telefon di bilik pun tak boleh guna. Mereka cakap yang mereka tak dengar, saya ketuk pintu berkali-kali dan jeritan saya malam semalam tu pun mereka tak dengar. Bila saya cakap nombor bilik 12, dia kata dia ada hantar room service untuk kemas dalam bilik 12, tapi tak ada orang tinggal dalam tu. Saya bertekat dengan mereka dan saya ajak ke bilik yang saya tidur malam tadi, tapi entah macam manalah bilik yang saya tidur itu sebenarnya nombornya adalah 15. Bilik itu hujung sekali, bilik nombor 12 padahal memang dekat dengan tangga. Sah, saya silap bilik. Tapi kenapa kunci bilik nombor 12 tu boleh buka bilik nombor 15? Lepas itu seorang staf dia tarik saya ke tepi. Dia cakap, "Bukan saya seorang pernah kena macam ini. Sebelum ni ada juga yang terkena. Dia pun ceritalah. Bilik hujung tu sememangnya berkunci sebab bilik tu pernah ada kes orang mati dibunuh." Saya hairan. Kenapalah mata saya kabur, tak nampak nombor bilik. Saya pun terus beredar dari hotel itu tanpa perlu membayar apa-apa. Sebabnya saya dikira bermalam dalam bilik yang tidak sepatutnya. Semuanya telah terjawab. Saya tak sangka saya boleh bermalam dalam bilik orang kena bunuh. Nama hotel tak boleh saya sebut kerana nak jagalah sedikit perniagaan mereka. Tapi apapun berhati-hatilah bila sewa hotel seorang diri. Sekian cerita saya kali ini. Terima kasih kerana sudi siarkan cerita saya.